Dr. Datuk Speaker dan terima kasih juga kepada Ketari yang bertanyakan uh, apa ni soalan berkaitan dengan kesesan lalu lintas di uh, Leboraya uh, uh, apa ni terutama sekali uh, di Leboraya Karak, KL Karak dan perancangan nampak baik uh, Pantai Timur jadi seperti sedia maklumlah, Leboraya KL Karak ni memang Uh, isu yang hangat jugalah eh, yang setiasa dibangkitkan oleh pengguna-pengguna jalan raya kadang-kadang uh, tu bukan menunggu musim perayaan kadang eh? kadang hari biasa pun ada petikanya boleh uh, jam jadi uh, untuk malaman eh, uh, Datuk Seri Ketua Lebuh Raya Kekarang ini merupakan lalang utama eh. Uh, pengguna ke lebuh ke pantai timur melalui jaringan sistem uh, hubungan lebuh raya secara langsung dengan lebuh raya uh, pantai uh, lebuh raya pantai timur fasa 1 LPT 1 dan juga uh, fasa 2 eh, LPT 2. Lebuh raya Karak sering kali mengalami kesesakan pada hujung minggu cuti umum dan musim perayaan akibat penambah uh, akibat penambahan trafik yang ketara berbanding dengan hari biasa dan antara beberapa faktor yang menyumbang kepada kesesakan lebuh raya Karak ni pertamanya kerana keadaan topografi. Ya. jalan kita topografi tu muka bumi yang bersifat mendaki ya. dan ada yang curam ya. dan berliku-liku. Itu satu faktor lah. Kemudian dan laluan utama laluan lebuh raya Karak ni adalah laluan utama menghubungkan daripada timur ke barat bagi semua kenderaan termasuk kenderaan yang berat kerana dan kesesakan trafik uh, di MMR MRR2 uh, memberi kesan kepada kelancaran trafik di di plaza tu Gombak uh, bila keluar Tu Gombak tu uh, kadang di MRT pun dah jam. jadi itu menyebabkan lagi uh, bertambah uh, uh, a ya. kesesakan uh, sebelum keluar tol dah uh, apa ini? dah menunggu queue lama eh ya. dan keempatnya perubahan daripada tiga lorong kepada dua lorong di trafik di terowong kentang sepah jadi tengok sebelum kita naik ke kentang sepah tu, tiga lorong tiba-tiba masuk ke nak masuk ke terowong tu, dua lorong jadi so, situlah jam yang panjang dan uh, selain peritu juga uh, kelancaran operasi di plaza tol yang mengganggu, yang terganggu disebabkan oleh kadang-kadang tu ada pengguna-pengguna ni raya ni baki touch ngu tak, tak cukup ha, jadi mengganggu ha, dia terpaksa a uh, balik belakang jadi mendidiknya menyebabkan a uh, a uh, kesalahan tu selain pada baki tak cukup tu kadang baki ebola kadang RFID yang dipasang di tempat yang tidak yang yang tempat yang di, tidak dipasang tempat disyorkan eh ha? kadang smart tag tak detect kerana cermin terlalu gelap sebagainya jadi untuk Aman uh, Yang Berhormat bagi melancarkan jalan trafik ini, Lembaga Republik Malaysia telah mengarahkan pihak konsesi uh, Afar Prime Perhat. Uh, dulu aneh, sekarang tukar. Ha? Eh? Tukar nama baru pada Afar Selam Perhat. Uh, Afar Prime Perhat, ya? Uh, Perhat selaku pemegang suasi mengambil inisiatif uh, jangka pendek untuk uh, membantu kelancaran trafik ini. Antaranya uh, untuk jangka pendeknya meletakkan kon susu keluar persimpangan mempaga dan juga uh, mempaga di apa ni central spine road tu di kilometer 64.3 dan di pusingan U uh, U turn di MRS Bentong di kilometer 63 bag, bagi, arah barat eh, bagi mengelak kenderaan susu masuk secara terus ke laluan utama pada hujung minggu dan cuti perayaan. Kemudian juga meletakkan jakun dan papan tanda susu naik ke genting bagi tujuan penyurain atau pemisahan trafik untuk laluan yang pergi ke Genting terutama sekali di musim-musim perayaan dan eh, uh, melaksanakan lane uh, land eh, uh, izin, eh, di Plaza Tol Gombak dari arah barat dari arah barat untuk masuk ke Kuala Lumpur dan meletakkan sebelum tol Gombak eh. ini bagi tujuan yang trafik lah, yang akan uh, menuju ke arah ke Ampang dan juga ke Batu Caves dan juga meletakkan eh uh, kon di susur keluar UAE bagi mengelakkan di conflict fine uh, conflict point ni eh, selepas tol uh, Gombak pada hujung minggu dan juga cuti dan juga cuti-cuti perayaan dan selepas itu uh, lorong tambahan lorong tol tambahan eh yang letak payung ataupun ongkut uh, juga diansankan bagi meningkatkan kapasiti eh uh, plaza tol di eh uh, tol Gombak jadi uh, dan juga mengambil langkah proaktif untuk membuat pertambahan petugas uh, di Plaza Tol bagi mengurus dan mengawal uh, trafik di Plaza Tol pada musim perayaan. Dan selain itu juga menyediakan juga cadangan waktu perjalanan uh, untuk tunjukkan dan panduan pengguna jalan raya uh, KL Karak LPT1 dan LPT2 sempena perayaan dan cadangan waktu perjalanan ini uh, disediakan bagi mantu mengurangkan kesesakan lebuh raya dan panduan merancang perjalanan dengan lebih baik lebih efisien dan lebih selesa kepada pengguna jadi bagi memastikan berkongsikan kerja-kerja penyelaraan juga diambil, diambil perhatian terutamanya kerja-kerja turapan dilaksanakan pada waktu malam saja, tak dibenarkan pada waktu siang dan pihak konsesi juga menyediakan kenderaan uh, kembali ya, yang uh, ataupun towing ya, untuk meningkatkan uh, uh, apa ni uh, uh, masa uh, ya, mencepatkan masa bijak yang berlaku dan sebagainya di uh, di tersebut ya. dan selain daripada itu juga uh, membuat hebat di media sosial menggunakan platform uh, lembaga laboratorium dan juga uh, apa prime berhad ya, berhubung dengan status keadaan trafik dia semasa-semasa ...untuk memudahkan uh, pengguna merancang perjalanan. Dan bagi memastikan situasi ini dapat dikurangkan... ...itu jangka pendek. Ada juga kan, beberapa uh, langkah jangka sederhana... ...yang telah diaksanakan sebagai, uh, sebagaimana berikut. Uh, pertama, meningkatkan uh, throughput uh, dengan izin... ...dengan menaik taraf lorong-lorong uh, uh, tol, fist bond... Uh, dengan izin, ya. uh, ...bagi transaksi pelbagai kelas uh, kenderaan di lorong khusus untuk uh, kelas 1 saja Dan pencetusan semula Fisbon uh, dengan izin bagi menambah ruang dan melancarkan pergerakan kenderaan uh, lorong tersebut dan uh, menjadikan lorong smart tag uh, setiap arah uh, dijadikan lorong hybrid. Lorong hybrid maknanya yang ada smart tag TNG dia boleh boleh sekali masuk. Biasanya dia smart tag smart tag saja dan uh, yang uh, apa ni uh, yang touch and go ni satu lorong yang beza. Jadi kita hybridkan dua sekali dan mana uh, boleh pakai yang yeah, smart tag boleh lalu dan touch angle boleh. Kita juga uh, uh, kita hybridkan antara yang menggunakan RF RFID ini eh uh, sorry RFID dengan touch angle ni pun kita hybridkan mana boleh uh, guna uh, dalam masa yang sama. Jadi untuk uh, jangka panjang dia uh, ya amat speaker pihak kerajaan sebenarnya telah meluluskan cadangan pelebaran pelurun tambahan lebur raya KL Karak ni yang akan dilaksanakan oleh konsesi iaitu Afar Prime Berhad selaku pemegang konsesi lebur raya KL Karak ni. Dan cadangan pelebaran lebur raya ni dijangka akan dapat menyediakan lebur raya yang lebih selesa bagi menangani isu kesesakan yang sering berlaku lebuh raya kek karak terutama sekali di musim perayaan, cuti umum dan hujung minggu. Jadi projek pelebaran lebuh raya Kaya karak ini akan melibatkan jarak sepanjang 45.3 kilometer dengan kos keseluruhan 2.1 bilion yang dibayar sepenuhnya oleh pihak konsesi lebuh raya. Dan antara skop kerja pelebaran lebuh raya Kaya karak yang bermula daripada Plaza Tu Gombak ke Tu Bentong adalah penambahan satu lorong daripada tiga lorong yang sahala yang sedia ada sekarang ini kepada empat lorong bagi section satu iaitu daripada satu gombak ke getah sepah maknanya daripada gombak ke, ke, ke sepah ini sekarang ini tiga lorong jadikan empat lorong mana daripada dua lorong sahala kepada tiga lorong daripada getah sepah ke bentong Jadi, kerja ini juga akan melibatkan pembinaan sebuah lagi terowong uh, dua sebuah terowong, dua lorong yang baru bersebelahan dengan lorong sedia ada dari timur mana kalau kita daripada KL ke Kuantan sebelah kiri akan buat satu lagi terowong yang boleh dilalui oleh dua kerandaan dalam satu masa ataupun dua lorong ni dan berdasarkan perkajian perunding trafik level of service akan bertambah baik kas sekarang ni dari E ataupun dari F pada pada hujung minggu akan turun kepada level SBC lepas siap eh, uh, lebuh raya KL Karak kelak. eh. dan ketika ini konsesi dalam proses untuk mengutamakan eh, reka bentuk sebelum memulakan kerja-kerja pembinaan fizikal di tapak yang dijangka bermula pada Januari 2025 tak lama Januari dan berdasarkan perjanjian konsesi tempoh pembinaan pelebaran lebuh raya ke ini adalah selama 4 tahun dan dijangka siap pada tahun 2029 dan tempoh juga konsesi lebuh raya ini uh, uh, di apa ni uh, dipanjangkan sehingga uh, tahun 2069 sekian terima kasih